الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وقره اعيننا ونور قلوبنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وصفيه وخليله كان حبيبنا صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأهداهم إلى الحق طرقا كان خلقه القرآن وشيمته الغفران ينصح للإنسان ويفسه في الإحسان يعفو عن الذنب إذا كان في حقه وسببه وإذا أضيء حق الله لم يقم أحد لغضبه من راه بديهه هاباه ومن خالطه معرفه احبه يقول الحق ولو كان مرا ولا يضمر لمسلم غشا ولا ضرا من نظر في وجهه علم أنه ليس بوجه كذاب وكان حبيبنا صلى الله عليه وسلم ليس بغماز ولا عياب إذا سر فكأن وجهه قطعة قمر وإذا كلم الناس فكأن ما يجنون من كلامه أحلى ثمر اللهم صلي وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب الرحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن أما بعد فيا عباد الله إني موصيكم ونفسي بتقوى الله اتقوا الله يا عباد الله وأحسنوا يرحمكم الله إن رحمة الله تعالى قريب من المحسنين Wa a'lamu anna man ittaqa Allah 'ashha gawiyya wa sarra fi biladillah amina wa anna man dhayya'a taqwa wa ahmala amraha taghashathu fil 'uqba fununun nadamati jamaah jum'ati yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala dalam kesempatan yang mulia ini Marilah kita bersama-sama meningkatkan ketaguan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Taqwa di dalam artian selalu menjalankan dan mendahulukan segala perintah Allah dan meninggalkan daripada apa yang telah dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Ayuhal ibad, ketika hati dan sanubari telah disinari dengan cahaya iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala maka akan menjadikan seorang hamba senantiasa memprioritaskan dan mendahulukan daripada kebahagiaan akhirah daripada kebahagiaan dunia yang sifatnya sementara dari karenanya Rasul mengatakan di antara salah satu tanda orang yang mendapatkan cahaya iman dan teguh kepada Allah al-istidad lil maut qabla nuzulih yaitu mempersiapkan bekal sebelum datangnya kematian dan sebaik-baik bekal ayuhal ibad adalah apa yang telah disyariatkan oleh nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi sebagaimana malam yang akan kita sambut bersama yaitu adalah malam 15 bulan sya'ban atau yang disebut dengan malam nisfu sya'ban Sungguh malam nisfu Syaban adalah menjadi bekal terbaik bagi orang yang beriman, menjadi bekal terindah bagi orang yang beriman kepada Allah dan negeri akhirah. Akan tetapi apalah jadinya malam nisfu Syaban bagi orang yang tidak peduli dengan kehidupan negeri akhirah? Bagi orang yang membiarkan dirinya dalam kenistaan dan kehinaan maksiat, sehingga Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, beliau bersabda di dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Ali Imam ibnu Majah dari Sayyidina Ali Ibn Abi Talib bin Karamallahu wajhahu wa radiyallahu ta'ala anhu wa ardah bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda idha kanat laylatun nisfi min sya'ban Faqumu lailaha wasumu naharaha Apabila kalian berjumpa di malam nisfu sya'ban maka hidupkanlah malamnya dengan ibadah dan hendaklah kalian berpuasa di siang harinya tuntunan dari nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam wa ayyuhal ibad untuk tidak menyia-nyiakan malam tersebut dengan kelalaian apakan lagi dengan kemaksiatan serta kedurhakaan kepada Allah Subhanahu wa taala fagumu lailaha wa sumu naharaha hendaklah kalian menghidupkan malamnya dengan ibadah dan hendaklah kalian berpuasa di siang harinya fa innallaha tabaraka wa taala yanzilu li ghurubi syamsi ila sama'id dunya karena Allah Subhanahu wa taala membukakan lebar-lebar pintu rahmatnya dari terbenam matahari ke langit dunia sehingga terdengar sebuah seruan alamin mustaghfirin li faaghfiralah Adakah orang yang di malam itu meminta ampun kepadaku maka aku akan berikan keampunan untuknya. Tawaran dari Allah Subhanahu wa taala ayyuhal ibad kepada kita yang penuh dengan dosa, kepada kita yang berlumur dengan kesalahan dan kekhilafan dan malam itu adalah malam yang penuh dengan ampunan akan tetapi justru malam tersebut adalah malam yang penuh dengan ampunan meskipun malam itu malam yang penuh dengan ampunan malam yang penuh dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala akan tetapi masih ada golongan-golongan yang tidak mendapatkan keampunan di malam tersebut Maka hendaklah setiap orang yang beriman untuk membersihkan diri dan jiwanya sebelum datangnya malam ampunan itu agar menjadi seorang hamba yang layak mendapatkan ampunan dan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala di malam istimewa tersebut. Di antara orang yang tidak mendapatkan ampunan di malam itu ayyuhal ibad adalah di antaranya mereka yang menyekutukan Allah mereka yang di dalam hatinya terdapat kebencian kepada sesama muslim Kebencian kepada sesama muslim ayuhal ibad Menjadikan seseorang terhalang dan terhijab Terdinding dari ampunan dan kasih sayang Allah subhanahu wa ta'ala Dari karenanya Nabi kita Muhammad mengatakan Wa kunu ibadallahi ikhwana Hendaklah kalian menjadi hamba Allah yang bersaudara di antara yang tidak mendapatkan keampunan di malam tersebut Qati'ur Rahim orang yang memutuskan tali silaturahim orang yang terus-menerus dalam keadaan mabuk-mabukan penzina penyihir, dukun, ahli bid'ah, kemudian orang yang sombong, begitu juga orang yang durhaka kepada kedua orang tua dan di antara golongan yang tidak dapat keampunan yaitu mereka yang selama di dunia suka mengadu domba, begitu juga mereka yang pernah mencaci maki salah satu daripada sahabat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wa Dari karenanya ayuhal ibad seandainya ada salah satu golongan terdapat di dalam diri kita sebelum tiba malam istimewa tersebut sucikan diri kita layakkan diri kita untuk mendapatkan keistimewaan di malam nisfu syaban layakkan diri kita untuk mendapatkan keampunan dan rahmat kasih sayang Allah di malam tersebut ala min mustarzigin ala min mustaghfirin li fa'aghfiralah Adakah orang yang mau meminta ampun di malam hari ini aku akan berikan keampunan. Alamin mustarzigen fa arzugah. Adakah orang yang mau meminta rizki, aku akan berikan rizki untuknya. Alamin mu Adakah orang yang terkena musibah dan bala musibah, fauafiah, aku akan berikan keafiatan keselamatan untuknya. Ala kada, ala kada. Banyak lagi tawaran kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatta tatlu al fajar sampai seruan tersebut terdengar hingga terbit fajar. Maka sudah selayaknya bagi orang yang beriman untuk mempersiapkan diri di dalam menyambut malam mulia tersebut dan mempergunakan dengan semaksimal mungkin untuk beribadah dan berbekal kepada Allah Subhanahu wa taala untuk beribadah dan melakukan ketaatan yang lainnya di dalam berbekal untuk negeri akhirah yang menunjukkan cahaya iman dan takwa ada di dalam hati seorang hamba mudah-mudahan kita termasuk orang yang layak menerima keistimewaan dan kemuliaan malam tersebut dan semoga kita dan kedua orang tua kita diberikan keampunan oleh Allah subhanahu wa ta'ala dan semoga malam tersebut kita semua termasuk orang yang masih diberikan kesempatan untuk hidup di tahun-tahun berikutnya dalam keadaan taat ibadah kepada Allah dalam keadaan istigamah di dalam peneladanan terhadap apa yang telah ditempuh oleh para ulama kita pewaris para Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala ali SAW mereka yang mana adalah dikatakan al ulama warasatul anbiya ulama adalah para pewaris nabi-nabi semoga kita semua diberikan taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala amin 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 ya rabbal alamin inna ahsanal kalam kalam al malikil al alam والله سبحانه وتعالى يقول بقوله يهتدي المهتدون جل في علا واذا قرئ القران فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون واذا قرات القران فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأستغفره إنه هو الغفور الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور انفسنا سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يذلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا قره اعيننا ونور قلوبنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وصفيه وخليله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا اما بعد فيا عباد الله الله. إني موصيكم ونفسي بتقوى الله اتقوا الله يا عباد الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون عليك بتقوى الله في السر والعلن وقلبك نظفه من الرجس والدرن واتقوا الله يا عباد الله وذروا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وحافظوا على الطاعات وحضور الجمعة والجماعة واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ في بنفسه وثنى بملائكة المسبحة بقدسه وأيها بالمؤمنين من عباده تعميما فقال مخبرا وآمرا لهم تكريما ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت وسلمت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما باركت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم انك حميد مجيد وعلى خليفتهم بعده المختار وصاحبه وانيسه في الغار اهل خلافه امتي بالتحقيق امام البركه خليفه رسول الله ابي بكر وعلى الناتج بالصواب شهيد المحراب امير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وعلى الناس اهل الله في السر والعلن من استحيت منه ملائكه الرحمن امير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وعلى آخرنا النبي المصطفى وابن عمه ووليه وباب مدينه علمه امام اهل المشارق والمغارب امير المؤمنين سيدنا علي بن ابي طالب وعلى سائر اصحاب نبيك الكريم ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين وعلينا معهم فيهم برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، اللهم عافنا والتف بنا واحفظنا وانصرنا وارحمنا وانظرنا وفرج عنا والمسلمين، اللهم اكفنا وإياهم جميعا شر مصائب الدنيا والدين، اللهم أصلحنا وأصلح من في صلاحه صلاح الإسلام والمسلمين، اللهم لا تهلكنا وأهلك من في هلاكه صلاح الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين، وأهلك الكفرة والمبتدعة والظالمين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين، اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله أمر بثلاث نهان ثلاث إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه وَاسْأَلُوا اللَّهَ مِنْ فَضْلِهِ يُعْطِكُمْ وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ وَاللَّهُ يَعْلَمُ مَا تَصْنَعُونَ